Sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN akan memutuskan dalam masa terdekat sama ada akan membenarkan kakitangan datang ke tempat kerja seperti biasa atau sebaliknya semasa pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya sehingga 27 Oktober ini. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata perkara itu akan dibawa ke mesyuarat selepas Kementerian Kesihatan melaporkan 3 kluster baru jangkitan di pejabat semalam. Kita memohon daripada majikan-majikan supaya membenarkan pekerja-pekerja ini bekerja daripada rumah. Tapi sekarang sudah berlaku kes seperti ini. Kita akan bawa, saya akan bawa di dalam mesyuarat khas ataupun sidang khas MKN yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang bersidang setiap hari untuk kita bawa kes ini ke dalam mesyuarat tersebut supaya mesyuarat boleh membuat keputusan. Sama ada apakah tindakan seterusnya bagi pekerja-pekerja yang terus bekerja di pejabat ataupun syarikat-syarikat perniagaan ini, sama ada boleh terus bekerja jika ataupun tidak, ianya akan diputuskan. Sebelum keputusan itu dibuat, beliau berharap majikan membenarkan kakitangan untuk bekerja di rumah. Walaupun PKPB dilaksanakan di Lembah Klang ketika ini, namun sektor ekonomi dibuka seperti biasa. Pekerja juga bebas bergerak dengan menunjukkan surat atau pas kerja ketika ditahan dalam sekatan jalan raya.